So apakah yang you all akan belajar in 11.3? So in 11.3, it's all about preparing amines. Macam mana kita nak prepare amines, macam mana kita nak synthesize ataupun macam mana kita nak hasilkan amines, guys. Okay, jadi basically under 11.3 ni, okay, ada empat reaction, guys. There are four reactions yang you all akan belajar. Dan keempat-empat reaction ini bukan reaction yang you pernah belajar sebelum ni, tak. Ini reaction baru. Fresh from the oven. Ni baru ni, you all tak pernah jumpa lagi reaction ini sebelum-sebelum ini. Okay guys, so let's look at the 11.3 ni, macam mana kita nak prepare amin. Jadi basically ada empat cara yang saya dah bagi tahu tadi. Yang pertama adalah what we call as reduction of nitro compounds. And then yang kedua, kita ada reduction of nitrile. Yang ketiga, kita ada reduction of amides. And last kali guys, kita ada empat reaction keempat, Hoffman's degradation of primary amide. Dan kalau you perasan kan, daripada empat reaction ni, most of them melibatkan reduction. Reduction. Nanti kita akan tengok kenapa tindak balas itu dikenali sebagai reduction. So, semua dah ready? So, kalau semua dah ready, I hope you guys are ready juga dengan you punya lecture notes dan juga soalan tutorial, because nota yang saya gunakan ni sebenarnya daripada nota buku tu sebenarnya. Cuma saya ubah sikit-sikit je. Okay guys, jadi kita tengok kat sini. Start dengan reaction yang pertama dulu, di mana kita nak tengok macam mana kita nak prepare aromatic amines through satu reaction yang dikenali sebagai reduction of nitro compounds. Okay, so itu kita start dengan that first reaction dulu guys. Okay, let's look at this reaction Macam mana nak prepare amine melalui this method, apa disebut sebagai reduction of nitro compounds. Saya rasa nitro compound ni bukan compound yang baru kan. You all dah pernah diperkenalkan sebelum ni nitro compound ni. Okay, apa tu nitro compound? Organic compound yang ada NO2 ni guys, ni. Ini apa yang kita sebut sebagai nitro. Kalau you all ingat lagi, masa dalam chapter 6 kan you all dah belajar nitro benzene, ingat tak? Nitro benzene. Kan nitration of benzene, kita akan dapat nitro benzene kan. Okay, ni nitro benzene, nampak NO2. Ini nitro. Apa bezanya? Ini aliphatic nitro compound, ini aromatic nitro compound. Okay, cuma guys, untuk reduction of nitro compound ni, this method adalah satu method yang sangat-sangat sesuai ataupun sangat-sangat useful untuk kita nak hasilkan aromatic amines daripada aromatic nitro compound. Apa itu aromatic amine? Aniline. Ingat lagi tak? Aniline. Bukan aniline aniline. Kita ada benzene ring bonded dengan NH2. Apa reagent yang kita boleh gunakan? Okay, dia ada tiga pilihan reagent dekat sini. You boleh pilihlah mana satu idaman kalbu ataupun mana-mana yang ada lah. Katalah kalau contoh dekat lab kan, mana-mana yang ada kita boleh gunakan. Okay, apa antaranya? Yang pertama guys, kita boleh gunakan ini. Zinc in hydrochloric acid. Okay, zinc in HCl, ataupun you boleh gunakan iron in HCl. Okay, ataupun guys, you boleh gunakan tin chloride in HCl. Nampak? Ada tiga pilihan. Jadi you all boleh gunakan either one. Salah satu daripada tiga ini. Bukan tiga-tiga tak, salah satu. Okay, so let's look at what happened in this reaction. Apa yang berlaku dalam this reaction Okay guys, cuba you all tengok general reaction dekat bawah ni. Okay, let's look at this general reaction. See, kita ada apa dekat sini? Kita ada ARNO2. You all tahu apa AR ni? AR ni stands for aryl. Apa aryl? Benzene ring lah. Contohnya dekat sini kita ada nitro. Katakan ni nitro benzene. Okay, nitrobenzene. Okay, itulah dia aryl tu. Kita ada benzene ring. And this benzene ring attached to nitro. Ada nitro attached to the benzene ring. So apa kita buat? Kita tindak balaskan, nampak? First step, tindak balas dengan iron in HCl. And then second step, kita akan tambahkan base. Nampak ada dua step kat sini guys. So first step inilah dia, kita akan gunakan this reagent, salah satu daripada tiga ni. And then second step, kita akan tambahkan strong base lah, sedikit strong base. Okay, dan apa berlaku guys in this reaction? Senang saja guys, senang saja. Tukarkan O2 ni kepada H2. Nampak, see? Daripada nitrobenzene,
you akan dapat aromatic amine. Contohnya katakanlah dekat sini kita guna nitrobenzene kan. Jadi maksudnya dekat sini juga saya akan dapat apa? Kita akan dapat aniline. See? Ini dikatakan reduction of nitro compound. Okey. Suka-suka juga saya nak highlightkan dekat sini guys. Saya padam dulu. Okey. Perasan tak? Nama reaction ni lah reduction. Ingat lagi tak guys? Dalam organik apa maksud reduction? Anyone respond? Apa maksud reduction from the perspective of organic chemistry? Ni kita buat ulang kaji ni guys. Exam dah tak lama dah ni. Hydrogen. Hydrogen. Bertambah. Hydrogen bertambah ke berkurang? Bertambah. Yes, good. Betul eh? Dalam reduction, hydrogen bertambah, oksigen berkurang, berkurangan. Betul tak guys? Cuba tengok reaction kat bawah ni, nampak tak? Asalnya nitrobenzene ada 2O. Tetapi selepas berlaku reaction, what happened to these two oxygen atoms? Gone. Tak ada. Relax. Tak ada. Kan dah habis. Dah jadi benda lain. Nampak dia digantikan dengan apa? O2 digantikan dengan H2. Jadi apa you nampak dekat sini? Oksigen berkurangan, hydrogen bertambah. So that's why reaction ini dia dikenali sebagai reduction. Nampak? Kalau oxidation, oksigen bertambah, H berkurangan. Itu oxidation. Tapi kalau reduction, guys, nampak tak? Sebab tu dia actually dikenali sebagai reduction. See? Oksigen dah makin kurang, hidrogen tu makin bertambah. Okay? Itu sedikitlah saya selitkan juga supaya you all get the idea kenapa this reaction dikenali sebagai reduction. Okay? Inilah reason dia. Sebab hidrogen bertambah, oksigen berkurangan. Okay guys? Cuba ni contoh secara umum lah. Kita pergi kepada contoh yang much more specific. Okay, cuba kita tengok this example guys. Okay, inilah dia. Nampak? Kita ada nitrobenzene tadi. So, kali ni saya gunakan iron in HCl, first step. And then second step, kita tambahkan base. So, apa jadi dekat sini guys? Senang saja, tukarkan O2 kepada apa? H2. See? Daripada nitrobenzene, kita akan dapat aniline. Nampak eh? Ini dikatakan reduction of nitro compound. Okay, next. Okay, next pula eh. Ini tadi contoh yang pertama. Let's look at the second example. Okay, cuba you all buat ni. Guys. Aromatic compound here. Cuma aromatic compound kita dia ada nitro and then dia ada ni. Apa ni? C double bond O, C. Dia ada what we call as apa ni, keton punya karbonil lah. Dia ada karbonil. Okay. So bila kita buat this reaction nampak? Tindak balas dengan apa? Tindak balas dengan tin and then HCl step 1. Lepas tu step 2 guys kita tambahkan base. Ni kita buat reaction apa ni? Reduction of nitro compound. Jadi apa berlaku? Dekat mana berlaku reaction? Adakah dekat karbonil ataupun dekat nitro? Dekat mana berlaku reaction guys? Yes, reaction akan berlaku dekat nitro. Okay. Dan kalau you ada lihat, reaction aku nitro, jadi jawapan betul. Jadi tukarkan NO2 kepada NH2. Okay, tukarkan NO2 kepada NH2. Jadi you akan dapat, itulah dia. Okay, jawapan dia. Sebagai ini dikatakan reduction of nitro compound guys. Okay, everyone? Boleh? Okay. So kalau okay, kita teruskan dengan reaction yang, soalan yang seterusnya. Okay, sekarang saya nak semua orang kita tengok sikit soalan tutorial. Okay, cuba tengok soalan tutorial 11.3. Dah buka dah soalan tutorial. Okay, sila buka soalan tutorial 11.3. Question number 1. Saya nak cuba kita tengok dulu guys question 1D. Okay, question 1D. Nampak tak? Kita ada compound D yang kita tak tahu apa compound ini. Tetapi apabila compound D bertindak balas dengan tin, nampak ada tin, ada HCl step 1 and then step 2 adanya sodium hydroxide. Ini tindak balas apa tadi? Dapat amine ni. Tindak balas apa ni? Reduction of nitro compound. Jadi maksud dia guys, NH2 ni, yang dua ni, sebelum dia membentuk NH2, dia adalah apa? NO2. Dia adalah apa? NO2 lah, nitro. Jadi inilah jawapan dia.
Nice. Dia tak kisahlah kalau kat sini katalah ada satu lagi NO2 kan. Selagi mana ada NO2, you buat reduction of nitro, semua nitro tukar jadi NH2. Tukar jadi NH2. Okay, cuma saya nak ingatkan kat sini lah. Dalam kes ni dia gunakan tin kan. So tak semestinya tin. Kalau you tak nak guna tin, you boleh gunakan iron pun boleh jugalah. Okay. Okay, kita boleh gunakan tin ataupun iron lah in HCl and then sodium hydroxide. Okay guys. Okay. So kita tengok soalan yang apa, reaction yang seterusnya pula. Okay, tengok pula kaedah yang kedua. Okay, kaedah yang kedua untuk menghasilkan amin. Okay, kalau tadi kita gunakan reduction of nitro compound nak hasilkan aromatic amine. Okay, kali ni guys, apa kita nak buat? Kita nak hasilkan primary aliphatic amine. Ni, kita nak hasilkan primary aliphatic amine through satu reaction, masih lagi reduction, cuma kali kita buat apa tau? Kita buat reduction of nitriles. Okay, reduction of nitriles using lithium aluminium hydride followed by water ataupun hydrogen gas in the presence of catalyst. Catalyst ni macam biasalah, sama ada platinum ataupun palladium ataupun nickel. Kita akan buat reduction of nitrile. Ingat lagi tak nitrile tu apa? Kelas. Ingat lagi tak nitrile? You guys still remember what is nitrile? Ni, compound yang ada apa nitrile ni? Organic compound yang ada C triple bond N. Ni contohnya kan. Ni guys, ini apa disebut sebagai nitrile kan. You guys remember this? Saya ingat lagi kan, ni nitrile. Dia ada R, sorry dia ada, ini dia punya functional group dah. Siapa masih ingat apa nama functional group ni? C triple bond N ataupun CN. Eh, cyanide pula. Dah cyanide. Ni apa nama functional Lain group ni? Cyano, bukan cyanide. Cyano, cyano, cyano ataupun cyano. Ini nitrile eh. Nitrile dia punya functional group adalah cyano. Jadi ini nitrile guys. Jadi apa kita akan buat? Kita akan buat reduction of nitrile compound. So itulah apa kita nak tengok dalam reaction yang kedua ni guys. Okay. Kita tengok eh, macam mana reaction dia berlaku. Right. So sekiranya kita buat reduction of nitrile. Okay, you guys tengok reaction kat bawah ni eh. Ni nitrile. So this is nitrile. So apa berlaku bila kita buat reduction, okay, reduction daripada nitrile kita akan dapat, dan ini kalau nak lebih tepat lagi, you all akan dapat primary aliphatic amine. Okay, kita akan dapat primary aliphatic amine daripada nitrile. Okay, sebelum saya nak pergi pada reaction ni kan, saya rasa saya kena tunjukkan jugalah, takut ada yang alamlah cuti lama kan. Bila cuti lama ni, dia nak kena warm up tu lama sikit. Baru dia panas kan. Semua dah okay, dah sejuk beku ni. Walaupun tengah musim panas sekarang ni. Okay guys, kita tengok eh. Ni saya kita buat ulang kaji sikit lah eh. Kita buat ulang kaji. Dah alang-alang kita dah nak study week dah ni kan. Okay, kita tengok apa beza primary, secondary and tertiary amine. Nah, ini untuk for those yang masih lagi tak kenal lah. Okay, apa beza primary, secondary, tertiary amine? Dia macam ni guys. Kita tahu amine dia akan ada amino lah. Dia akan ada nitrogen. Okay, dia punya functional group amino. Right. So kalau primary amine macam mana? Nitrogen is bonded dengan R. So R ni apa? So R ni boleh jadi alkil, boleh jadi aryl. So contohnya kalau R itu alkil, kita akan ada aliphatic amine lah. Tapi kalau R itulah aryl, contohnya benzene ring, so kita akan ada aromatic amine. Okay, kalau primary amine, dia punya nitrogen ni yang terikat dengan alkil ini, dia juga terikat dengan dua hydrogen atom. Ini primary amine. So kalau secondary amine, nitrogen is bonded to 2R ataupun dua alkil ataupun dua aryl. So alkil ni boleh jadi alkil yang sama ataupun alkil yang berbeza. Nah, itu secondary amine. So kalau tertiary amine, saya juga pun dah tahulah kalau tertiary amine apa. Dia akan bonded dengan tiga alkil ataupun aryl. Langsung tak ada apa. Tak ada H langsung. Itu tertiary amine. Ha, ni sedikitlah saya kita tunjukkan juga. Okay, mungkin ada yang dah terlupa tentang apa beza antara primary, secondary dan tertiary amine. Ha, jadi siapa yang nak tahu macam mana nak menamakan ni, itu kena tengok lesson 11.1 lah. 11.1 saya dah terangkan macam mana nak menamakan. Okay guys. So ni dia katakan primary, secondary and tertiary amine.
So kaedah yang kita guna right now adalah reduction of nitrite. So kalau reduction of nitrite ini, dia memang specifically kita gunakan kaedah ini untuk nak dapatkan primary aliphatic amine. Nah, primary aliphatic amine daripada nitrite. So apa reagent dia ataupun apa dia punya reducing agent yang kita gunakan, inilah dia. You all boleh gunakan yang pertama, lithium aluminium hydride, ini step 1. And then step 2 followed by water. Ataupun kita boleh gunakan hydrogen gas. Okay, yang ditambahkan dengan katalis. So ni ada katalis kita lah, sama ada nikel, platinum ataupun palladium. So apa yang berlaku dalam this reaction, you guys boleh tengok dekat bawah ni eh. Boleh tengok dekat bawah ni. Okay, nampak? Kita ada nitrile. See? Selepas berlaku reaction, reduction. So apa jadi? Kita akan dapat primary aliphatic amine. Tahu tak kenapa primary? Kan saya bincang tadi kan? Nampak? Dekat N ada berapa H? N ada 2 H. Sebab itu namanya adalah primary aliphatic amine. Okay guys. Nah, ni saya nak cerita sedikit. Kenapa? Sorry. Macam mana reaction ni berlaku eh? Okay. Nah, ni pun saya nak kena ajak eh. Saya buat satu slide yang berasingan. Screen yang berasingan. Okay guys, reaction ni macam ni sebenarnya. Sekejap eh. Okay, katakanlah ini kita punya nitrile tadi. Okay, this is our nitrile compound. Okay. So, apa you perasan dekat sini? Dekat C dengan N ni ada apa? Ada triple bond kan? Ada carbon, nitrogen, triple bond. Okay guys, sedikit quick revision. Triple bond consists of berapa sigma, berapa pi? Triple bond. Ada berapa sigma, berapa pi? Okay, double bond kita tahu. Satu, double bond, pi. Satu sigma, satu pi. Kalau single bond memang sigma lah. Tapi kalau triple bond, guys, satu sigma berapa pi? Dua. Haa, dua pi kan? Dia ada dua pi. Okay, satu sigma, dua pi. Itu triple bond. Okay, sekarang kita ada triple bond kan? Sebab C triple bond N. Jadi apa yang berlaku guys dalam this reaction bila kita buat reduction. Ingat lagi kan reduction tu apa? Hydrogen bertambah. Jadi dekat mana hydrogen bertambah? Hydrogen bertambah dekat carbon. Hydrogen bertambah dekat nitrogen. Jadi macam mana dia boleh bertambah kan? Jadi apa yang berlaku triple bond ini kan? Apa yang berlaku adalah kan ada dua pi tadi kan? Jadi dua pi bonds akan putus. Contohnya katalah this pi bond putus. And then this pi bond juga putus. So putuskan dua pi bond. Jadi kita buat apa? You all buka dua bonding baru dekat carbon. You buka dua bonding baru dekat nitrogen. And then kita buat apa? Remember reduction apa reduction? Hydrogen bertambah. Jadi masukkan hydrogen here dekat carbon. Masukkan another hydrogen dekat nitrogen. Nampak tak guys? Kita dapat apa ni? Kita akan dapat amine. Ataupun lebih tepat lagi, you akan dapat primary amine. Nampak tak guys? So itulah macam mana reaction ni berlaku. Kan dekat C triple bond N tu, dia punya pi bond yang dua tu putus. And then dekat C buka dua bonding dengan H. Dekat N buka lagi dua bonding baru dengan H. And finally kita akan dapat primary amine guys. Jadi itulah dia apa yang berlaku dalam this okay, reaction ni guys. Nampak tak ni? See? Triple bond dah tak ada. So apa berlaku? Dekat C nampak? Dia akan bond dengan 2H. Dekat nitrogen dia bond dengan 2H. Nampak tak guys? Itu dikatakan reduction. Nampak? Hydrogen bertambah. Asalnya nitrile dengan primary amine nampak tak? Dia bertambah hydrogen kan? Dia bertambah lagi 4 hydrogen. Sebelum ni kurang 4 hydrogen kan? Sebab nitrile. Okay? Dekat C dengan N tak ada hydrogen. Tapi bila membentuk amine, nampak tak guys? Dia dah tambah hydrogen. Jadi that's why reaction ini adalah reduction. Okay, tak apa. Kita tengok contoh yang lebih spesifik. Okay, cuba kita tengok contoh yang dua ni guys eh. Okay, so what do we have here? Kita ada 1, 2, 3, 4, 5. So ada 5 carbon ni guys. Apa ni? Kita ada pentane nitrile. Ni daripada 5 carbon kan? Namanya pentane nitrile. Pentane nitrile eh, dia punya nama. Okay, so kita buat apa? Kita balas dengan hydrogen gas in the presence of catalyst, nickel catalyst. Jadi apa kita buat? Putuskan pi bond dekat CN ini and then buka dua bonding baru dekat C, buka dua bonding baru dekat N. So tambahkan 2H like this, 2H like this. So pi bond dah tak ada, pi bond dah tak ada, tinggal sigma saja. So kita akan dapat ini guys. Nampak? Okay, tukarkan C triple bond N,
kepada CH2 NH2. Nampak daripada pentane nitrile tadi kita dapat apa kat sini? You akan dapat 1-pentanamin. Ini dia punya nama lah. Ni pun siapa yang tak tahu kenapa nama dia 1-pentanamin ni? Kena tengok lesson 11.1. Guys, kena ikuti lesson 11.1. You akan tahu kenapa nama dia 1-pentanamin. Kenapa ada 1 dekat depan. Okay. Alright, seterusnya. Kita tengok pula reaction yang kedua guys. Ni. So sini pun ada nitrile kan? So ada siano ni kan? Jadi kita buat apa kat sini? Kita masih lagi buat reduction, cuma beza dia kali ni kita gunakan lithium aluminium hydride. Tadi kita gunakan hydrogen in the presence of catalyst, nickel catalyst. So sama jugalah akan berlaku apa dekat sini? Akan berlaku reduction. Jadi apa kita akan buat guys? Ni, tukarkan C triple bond N kepada CH2 NH2. Jadi kita akan dapat sekali lagi daripada nitrile, you akan dapat primary amine. Okay? Boleh? Ini dikatakan reduction of nitrile compound. Okay guys, boleh? Okay, tengok pula soalan tutorial eh. Okay. Oh, jap. Sebelum tu. Sebelum saya nak pergi kepada soalan tutorial, suka juga saya nak highlightkan dekat sini eh. Okay, guys ingat lagi tak? Dalam chapter 7, haloalkane, kan haloalkane, you dah pernah belajar dah reaction nucleophilic substitution kan? Di mana dalam nucleophilic substitution ada banyak reaction you belajar kan? And one of them adalah tindak balas haloalkane dengan sodium cyanide ataupun potassium cyanide. Di mana daripada haloalkane, actually kita boleh convert haloalkane kepada nitrile. Kan ni, contohnya boleh tengok reaction dekat bawah ni lah. See? Daripada alkyl halide ni ataupun haloalkane ni, ini kalau nak tahu ni nama dia apa? Bromomethane. Ini nama dia bromomethane. Nampak? Daripada bromomethane, see, kita tindak balaskan bromomethane dengan sodium cyanide in acid, H plus ni acid. Okay, apa berlaku? Akan berlaku nucleophilic substitution di mana bromin akan keluar sebagai leaving group dan dia akan digantikan dengan siano lah ataupun cyanide yang datangnya daripada sodium cyanide. So nampak? So berlakunya apa kat sini? Berlakunya nucleophilic substitution. Berlakunya penukar gantian nucleophile kan? Nucleophilic. Okay, so kita dapat nitrile. Right. So apa you guys nampak dekat sini? Sebenarnya reaction daripada haloalkane nak jadi nitrile ni, actually this is one of the reactions di mana sangat bagus sekiranya apa tau. Okay, kan you all akan, you all dah familiar dengan soalan-soalan sintesis kan? Contohnya macam mana daripada A nak dapatkan B? Berapa step? 2 step ke 3 step ke 4 step kan? Okay. Contoh dia, katakanlah dalam dalam soalan tersebut, kita start dengan compound yang ada, macam lah contohnya, kita start dengan compound yang ada satu carbon. Macam mana kita nak produce compound final tu dapat dua carbon? Ada dua carbon. Nampak? Daripada satu carbon nak jadi dua carbon. Ataupun daripada dua carbon jadi tiga carbon dia punya final final compound. So antara one of the suitable ataupun one of the apa ni reaction yang sesuai adalah kita convert dia kepada nitrile. Sebab apa? You know, dalam haloalkane contohnya macam ni kan, bromomethane kan ada satu saja carbon. Tapi nampak tak bila dia jadi nitrile, dia dah tambah satu lagi carbon. Daripada mana? Yang datang daripada CN, yang datang daripada siano ataupun datang daripada apa ni sodium cyanide, dari cyanide lah yang siano tadi kan. Nampak dia bertambah satu carbon. Nampak tak guys? Nampak? Asalnya si this haloalkane satu carbon je. Tapi bila jadi nitrile, dia dah membentuk dua carbon. So actually this is one of the best method sekiranya kalau kita nak panjangkan rantai carbon sebanyak satu carbon. Nah, contohnya lah, katalah soalan dia kata apa? Macam mana daripada bromomethane you nak dapatkan etanamin? Nampak? Etanamin dua carbon. Bromomethane satu carbon. See guys? Nah, jadi salah satu cara nak memanjangkan rantai karbon adalah hasilkan nitrile. Okay. You, sebenarnya tindak balas yang memanjangkan rantai karbon ni bukan ini saja. You pun dah familiar dengan Grignard reagent. Remember Grignard reagent? Grignard reagent pun kita boleh gunakan juga kan nak panjangkan rantai karbon. Tapi dalam kes penghasilan nitrile ni, ini spesifik kalau you nak tambah karbon tu satu karbon je. Kita boleh daripada haloalkane jadikan dia nitrile. Lepas tu barulah kita buat reaction yang seterusnya. Depends lah apa yang soalan tu minta kan. Nampak guys, ini satu benda jugalah yang saya rasa saya perlu juga kongsi dengan you all. Okay.
Alright, so kita pergi kepada soalan tutorial. Okay guys, seterusnya. Cuba tengok soalan 1B. Okay, question 1B. Okay. I give you 30 seconds. Cuba buat ni. Buat ni sekejap. Kita ada apa tu guys? Kita ada nitrile. Ha, nampak? Apa keyword nitrile ni? Ada CN. Ni, ada CN, cyano. So kita buat nak balas dengan lithium aluminium hydride first step and then followed by water. So berlaku apa ni? Reduction of nitrile. Jadi dapat apa? Cuba buat tu. Okay guys, so apa kita akan buat dekat CN ni? Tukarkan CN jadi apa? Okay, ini andai katalah, andai kata kalau you all tak nampak condensed structure macam ni kan? Okay, okay you all boleh kembangkan. Okay, cuba kembangkan. Kalau kita kembangkan, inilah. CH3, sini ada CH3 kan? CH3. Okay, and then over here ada CH2 and then CH2 ni pula bonded dengan C triple bond N. Guys, you kembangkan ni macam ni. Okay, dan kita buat apa ni? Kita buat reduction kan? So bila kita buat reduction, kan saya dah beritahu tadi apa kita akan buat? Putuskan dua pi bond, putuskan pi bond yang dua ini and then buka dua bonding baru dekat carbon. Buka dua bonding baru dekat nitrogen. Yang ni reduction kan? Reduction tambah hydrogen dekat carbon. Tambah hydrogen dekat nitrogen. And voila. Dapatlah dia. Guys. Apa ni? Amin. Okay. Boleh? Boleh faham tak ni? Okay tak? Okay. Okay ke? Okay eh. Tak susah pun sebenarnya, nampak tak guys? Jadi kalau you all tahu nak tackle dekat mana reaction tu, senang je. Okay, so ni adalah reduction of nitrile. Eh? Jadi kita akan dapat primary amine. Ingat kan kenapa primary amine? Nampak? And nitrogen bonded dengan 2H. Ni, satu alkyl. Nah, ni kan R tadi kan? Ni. Nampak? So itulah dia primary, apa ni? Primary aliphatic amine. Okay. Itulah jawapan dia. Inilah dia. Sama lah. Okay guys eh. Ataupun kalau ni, kalau you all tak nak buat CH2 NH2 macam ni, boleh je tulis macam ni guys. CH2 NH2. Okay. Pun boleh juga. Alright. Seterusnya. Okay. Kita tengok pula kepada the next reaction. Okay. Sudah dua dah eh. Kita dah bincang dua reaction dah. Okay. Ha, tengok pula yang ketiga. Okay. Kalau tadi reaction yang pertama, kita buat reduction of nitro. Itu spesifik untuk nak dapatkan aromatic amine. And then reaction yang kedua, reduction of nitrile, itu spesifik kita nak dapatkan primary aliphatic amine saja. Ha, reaction yang ketiga ni dia menarik. Ha, kenapa saya kata menarik? Sebab reaction yang ketiga ni guys, kita boleh dapatkan primary amine, secondary amine dan juga tertiary amine. Ha, kita boleh dapat three different classes of amine ini. Tapi bergantung kepada apa compound yang kita gunakan dalam this reaction lah. Okay, dan nama tindak balas ini adalah reduction of amides. Okay, ingat lagi tak apa amide? Sekejap eh, saya tunjukkan juga sikit. Apa itu amide? Okay, ingat guys, dalam chapter 8 yang lepas, sorry, bukan chapter 8, chapter 10, chapter 10 eh. Okay, chapter 10, you all dah belajar tentang carboxylic acid. Remember, carboxylic acid. Ingat eh, you punya UPS cover sampai this carboxylic acid eh. Okay, your UPS dah Sabtu ni jangan lupa. Eh, Sabtu, pagi Sabtu ni. Nanti saya akan share dia punya makluman eh berkaitan dengan this UPS 3. Okay, guys, so ini carboxylic acid. Dan kita tahu carboxylic acid kan dia ada banyak, dia punya derivative kan. Kita ada acid chloride, kita ada acid anhydride, kita ada ester. Kita ada apa lagi? Kita ada apa? Sekejap eh. Saya kena record. Tadi kita ada apa? Acid chloride. Kita ada anhydride. Kita ada ester. Dan kita ada amide. Guys, kita ada amide. Nampak? Amide. So amide ni apa? So amide ini adalah
one of the derivatives of carboxylic acid. So apa itu amide? Amide adalah apabila kita tukarkan OH dekat carboxylic acid dengan apa? Dengan NH2. Okay, cuma guys, kalau macam ni lah structure dia. So ini adalah what we call as primary amide. Nampak? Dia ada 2H like this. Ini primary amide. Tapi kalau nitrogen is bonded dengan satu saja H like this, dan satu lagi ini adalah alkil, so ini adalah secondary amide. Tapi andai kata nitrogen tak ada langsung hidrogen, semuanya adalah alkil. Ini alkil, alkil. Ada dua alkil dekat sini kan, ataupun aryl. So ini pula adalah tertiary amide. So itu beza dia guys, antara primary, secondary dan juga tertiary amide. Okay, so I hope you guys are clear about this dulu. Okay, sebab apa? Sebab ni ada kaitan dengan reaction yang seterusnya ni. Kenapa? Sebab reaction yang seterusnya ni guys, namanya adalah reduction of amides. Sebab tu kena kenal amide tu dulu. Sebab tu saya tunjukkan tadi sedikit eh. Amide tu apa? Okay, so sekarang ni guys, kalau tengok dekat this reaction kan. Jadi apa kita akan buat? Amide, kita akan tindak balaskan dengan lithium aluminium hydride. Samalah kita masih menggunakan the same reducing agent. Ini step 1. And then step 2 followed by addition of water. Dan kita akan dapat apa? Kita akan dapat sama ada primary, secondary ataupun tertiary amine. So macam nak tahu dapat mana satu ni kan? Bergantung kepada apa classes of amide yang kita guna. Contohnya, kalau you guna primary amide, kita dapat primary amine. Secondary amide, dapat secondary amine. Tertiary amide, you akan dapat tertiary amine. Okay, tengok contoh kat bawah ni eh. Guys, so apa kita ada kat sini? Ini kita ada satu contoh primary amide. Ingat lagi kan kenapa primary amide? Nampak? Nitrogen ni bonded dengan dua hidrogen. So itu primary amide. So apa berlaku dalam this reaction guys? Kita buat reduction. Okay, and the lithium aluminium hydride followed by water. So apa yang berlaku dalam this reaction? Apa you buat tau guys ni? Tukarkan C double bond O ni kepada CH2. Nampak? Tukarkan C double bond O kepada CH2. Apa you nampak dekat sini? Nampak tak apa berlaku? O kurang, H bertambah. Kenapa? Sebab reduction. Masih lagi reduction guys. Sebab itu O berkurang, H bertambah. Jadi tukarkan ini. Tukarkan C double bond O kepada CH2. Jadi kita akan dapat apa? Nampak? Daripada primary amide, you akan dapat primary amine. Dan ini dia punya side product ni lah, water. Okay? Ini dikatakan reduction of amide. Okay guys. Dan yang kalau tengok juga reduction of amide ni kan, dia punya reaction dia bilangan carbon sebelum dan selepas adalah sama. Dia tak berubah. Okay, dia tak berubah. Okay, itu antara ciri-ciri reaction ni lah. So maksudnya bilangan carbon sebelum ataupun amide dan juga amine yang terhasil, dia tak berubah bilangan carbon. Yang berubah apa? Yang berubah bilangan O dengan bilangan H saja yang berubah. Bilangan carbon kekal. Okay, kenapa saya highlightkan benda ni? Sebab nanti dalam reaction yang keempat kejap lagi, itu lain. Itu bilangan carbon dia berubah. Tapi dalam case reduction of amide, reduction of nitrile, reduction of nitro, itu semua bilangan carbon kekal kelas, tak berubah. Tak berubah. Sebelum dan selepas sama saja. Okay, ini contoh untuk primary amide. So kita tengok pula eh. Kalau secondary amide sama juga. Nampak guys? So apa kita buat? Tukarkan C double bond O kepada CH2. Nampak daripada secondary amide, you dapat secondary amine. Same goes to tertiary amide. Tukarkan C double bond O kepada CH2. So kita akan dapat tertiary amine. See guys, apa berlaku dekat ketiga-tiga reaction ni? Bilangan carbon kekal. Tak berubah. Okay, tak apa. Kita tengok contoh eh. Let's look at one example here. Okay guys, tengoklah soalan ni. Yang pertama ni. Okay, nampak? Kita ada apa kat sini? Ini namanya ethanamide. Ethanamida. Ethanamide, which is a primary amide. Okay, so nampak apa berlaku? Kita buat reduction kan? Reduction of primary amide kan? Dapat apa? Tukarkan C double bond O kepada CH2. Jadi daripada ethanamide, kita dapat apa ni? You all akan dapat ethanamin. Ethanamin ni apa? Ethanamin adalah primary amine.
Nampak tak guys? Daripada primary amide, kita buat reduction, kita dapat primary amine. Okey, dan perhatikan bilangan karbon. Etanamide ada dua karbon, nampak? Etanamin pun ada dua karbon. C, bilangan karbon tak berubah. Ingat, reduction of amide, bilangan karbon kekal. Kekal kelas ni, bilangan karbon tak berubah. Okey, cuba you buat yang bawah ni. Ni, yang bawah ni guys. Cuba buat ni. Kita dah apa kat sini? Ha, ni amide juga eh. Ni masuk juga amide. Cuma beza ni lah aromatic lah. Ni lah aromatic amide. Okey guys. Ni kelas apa? Kita ada secondary amide. Kenapa secondary? Nampak tak? Hydrogen, nitrogen ni cuma ada satu hydrogen. So, dia lah secondary amide. So, bila kita buat reduction, apa akan berlaku? Tukarkan apa? Ni, tukarkan C double bond O kepada apa? CH2. Jadi kita akan dapat daripada secondary amide, you akan dapat secondary amine. Okay guys, nampak ni? Ni asalnya kan C double bond O kan? Jadi tukarkan dia kepada CH2. Jadi you akan dapat secondary amine. Okay? Alright, seterusnya. Kita tengok pula soalan tutorial guys, soalan tutorial. Okay, cuba you buat, cuba you all buat ni. So what do we have here? Kita ada apa tu? Ni, apa ni? What is this? Apa ni kelas? Amide. Ah, amide kan? Okay, kalau siapa tak nampak, okay, boleh je kembangkan macam ni guys. Jadikan dia macam ni. Okay, ha, untuk siapa yang tak nampak lah. Siapa yang nampak, alhamdulillah kan. Bagus. Eh, kalau tak nampak, tak ada cara lain lah. Cuba you kembangkan the structure. Okay, buat macam tu. At least untuk lebih selamat lah eh. Cuba you kembangkan macam ni. Okay, so kita ada amide. Dan kita buat apa kat sini guys? Ni apa ni? Amine. Nampak daripada amide, dapat amine. Okay, saya nak tanya, ini amide kelas apa? Primary. Primary, secondary, tertiary. Primary. Yes, good. Ini kan primary amide. Okay, dan cuba kita tengok pula amine kita ni. Ha, ini pun sama guys. Kalau amine ni pun you tak nampak, kembangkan dia like this. Okay, kembangkan dia macam ni. Okay, nampak? So, ini apa ni? N, ada satu alkil, ada dua H. Kita ada primary amine. Nampak tak guys? Primary amide dapat primary amine. Okay, bilangan karbon berubah tak? Cuba tengok berapa bilangan karbon? 1, 2, 3, 4. Jadi primary amide ada 4 karbon. Primary amine kita 1, 2, 3, 4. Juga ada 4 karbon. Jadi kita buat reaction apa ni? Reduction of amide. Dan satu lagi, kenapa reduction of amide? Nampak tak guys? Daripada C double bond O, tukar jadi apa? CH2. So kita buat reduction of amide. Jadi apakah C itu? Apa reagensi? Apa lagi kalau bukan lithium aluminium hydride, first step, second step followed by water. Okay, so inilah dia tindak balas yang dikenali sebagai reduction of amide. Dalam this case, reduction of primary amide lah. So kita akan dapat, okay, primary amine guys. Okay, everyone, boleh? Ada apa-apa nak tanya ke? Tak ada eh? Tak ada apa-apa nak tanya eh setakat ni? Alhamdulillah. Okay. Means that you faham lah. InsyaAllah faham lah eh. Okay. Kita sampai kepada the last guys. The last method ataupun cara yang keempat lah eh. Untuk kita nak prepare amine. Cuma kali ni dia berbeza sedikit dengan the previous three reactions. Kalau the previous three reaction tadi, bilangan karbon sebelum dan selepas sama. Tak berubah. Tapi guys, reaction yang keempat ni, yang saya nak tunjukkan sekejap lagi ni, dia lain sikit. Di mana kita punya final product tu ataupun final compound tu, okay, dia ataupun amine yang kita dapat tu, dia punya bilangan karbon akan short satu karbon. Dia akan kurang satu karbon. Dan apakah nama reaction ini? Nama reaction ini adalah Hoffman's degradation of primary amides. Nah, di mana guys, this reaction kita gunakan specifically untuk nak dapatkan sama ada primary alkyl amine ataupun primary aryl amine daripada this Hoffman's degradation. Okay, kita tengok eh, macam mana cara dia.
Okay, dia macam ni kelas. So apa kita akan buat? Kita akan start dengan primary amide. So primary amide ni tak kisahlah sama ada boleh jadi primary aliphatic ataupun primary aromatic amide. Mana-mana satu boleh. Yang penting dia primary. Dia mesti primary ni. Okay. So apa kita akan buat? Kita akan tindak balaskan dengan bromine solution. Okay. Yang dilarutkan dalam sodium hydroxide. Dan ada air juga kat situ. So apa akan berlaku? Okay, kita tahu sekarang ni kan dalam amide dia ada carbonyl ni. Dia ada C double bond O. Okay. Kalau reduction of amide tadi, apa jadi pada carbonyl? Carbonyl ni kita tukar kepada CH2. Tapi carbon masih lagi kekal dalam structure tu. Nah, itu reduction of amide. Tapi kalau Hoffman's degradation of amide guys, ni apa akan berlaku? The whole carbonyl ni akan gone. Hilang, akan disingkirkan. Dia akan eliminate C double bond O tu. Dia akan singkirkan jadi apa? C double bond O ni, dia akan tukarkan dia kepada benda lain. Dia akan tukarkan dia jadi carbonate. And then apa kita akan buat? The remaining alkyl dengan the remaining NH2 ni, kita cantumkan. Sebelum you cantumkan, nampak dapat apa? You akan dapat amine. Dan perhatikan guys, apa kita dapat dekat sini. See, amine yang kita dapat ni, okay, so amine yang kita dapat ni, sekejap eh, saya nak betulkan dekat skrin ni sekejap. Jadi besarlah pula skrin ni. Sekejap eh, sebentar. Okay. Right. Jadi kelas eh, apa yang kita dapat dekat sini. Eh, ni saya padam. Nampak tak? Ni guys. Amin yang kita dapat ni si, dia kurang apa? Nampak asalnya tadi antara alkil dengan NH2 tengah-tengah tu ada carbon. Tapi bila dia membentuk amin, karbonil dah keluar. Bila karbonil keluar, dia bawa sekali dengan carbon tu kan? So jadi apa yang berlaku adalah amin yang kita hasilkan ini, dia akan kurang satu carbon. Nampak tak? Berbeza dengan reduction of amide. Reduction of amide, CO, C double bond O, tukarkan saja dari CH2. Kali ni dia bukan tukar, dia singkirkan C double bond O tu. Sebab tak akan berlaku, primary amine yang kita dapat, dia akan short ataupun dia akan ada less one carbon atom. Dan mana pergi carbonyl tadi? Ni, nampak tak ni guys? Dia akan ditukarkan jadi carbonate. Ini datang carbonate ni. So carbonate tu actually datang daripada carbonyl yang di eliminate keluar. Nampak tak guys? Sebab tu this reaction, dia dikenali sebagai satu reaction yang kita boleh gunakan nak shorten the length of carbon chain by one carbon atom. Jadi andai kata kalau you berjumpa dengan soalan sintesis di mana kita punya final compound kan, dia ada carbon ni kurang satu berbanding dengan starting compound. Ha, biasanya kalau kurang satu carbon ataupun dia short one carbon atom, most probably dalam along the way reaction itu dia melibatkan this reaction, Hoffman's degradation. Okay, sebab so, you all belajar reaction yang kurang carbon ni tak banyak kan, yang banyak lah reaction memanjangkan rantai carbon kan, itu yang you all dah familiar. Saya rasa ni mungkin kali pertama kan you jumpa reaction yang memendekkan rantai carbon, except for oxidative cleavage lah. Kalau oxidative cleavage or alkene tu memang dia akan putus jadi dua compound kan, itu pun satu cara jugalah nak memendekkan rantai carbon. Tapi dalam case ni kalau kita plan nak kurangkan carbon sebanyak satu carbon, salah satu kaedah dia ataupun salah satu cara dia adalah kita buat this reaction. Okay, Hoffman's degradation of primary amide guys. Okay, tengok contoh. Tengok contoh. Okay, tengok satu contoh kat sini. Ini tak ada apalah ni yang saya beritahu tadi. Dia akan kurang satu carbon daripada starting amide. Okay guys, let's look at this example. Sekejap lagi kita akan buat soalan tutorial eh. Okay, nampak? So kita apa dekat sini guys? Kita ada primary amide. Okay, nak balaskan dengan bromine, base, air, ni apa ni? Hoffman's degradation. Jadi apa kita akan buat? Ni. Carbonyl ni singkirkan keluar dan tukarkan dia jadi carbonate. Nampak? Jadi apa kita buat? NH2 dengan benzene ring yang tinggal ni, cantumkan si, you dapat apa? You akan dapat aniline. Apa itu aniline? Primary aromatic amine. Nampak tak guys? Okay. Right, itu contoh yang pertama. Okay, cuba kita buat contoh yang kedua ni guys. Okay, kita dapat kat sini.
Satu, dua, tiga. Apa ni? You ada propanamide. Okay, kita ada propanamida. Propanamide. So propanamide is a primary amide. Okay, kita buat apa reaction ni guys? Kita buat Hoffman's degradation. Okay, Hoffman's degradation of primary amide. So apa berlaku? Okay, so ni karbonil ni. Nampak ada karbonil ni kan? So karbonil akan disingkirkan sebagai apa? Singkir sebagai apa? Karbonat. Yes, karbonat. Singkirkan sebagai karbonat. Oops, sorry. Okay, sekejap eh. Ingat dia keluar ni. Saya lukis sekejap eh. So dia akan singkir keluar sebagai karbonat. And then apa you buat? Ni, ethyl ni yang tinggal, NH2 ni yang tinggal ni, you all cantumkan. Nampak? Bila kita cantumkan, see, kita dapat apa guys? You akan dapat ethanamin. Nampak? You akan dapat ethanamin. Ethanamin ni apa? Ethanamin adalah primary amine. Nampak? Primary amide dapat primary amine. Cuma apa beza dia guys? Propanamide 3 karbon. Tapi bila membentuk ethanamin, dah jadi 2 karbon. Nampak tak apa berlaku? Dia memendekkan rantai karbon sebanyak 1 karbon atom. Okay? Sebanyak 1 karbon atom. Inilah dia reaction yang dikenali sebagai Hoffman's degradation of amide. Primary amide to be exact lah. Okay. Boleh? Right. Tengok soalan tutorial seterusnya. Okay guys. Cuba you buat soalan 1E ni. Nampak? Kita ada amide. Dapat amine. Nampak amide kita berapa karbon? 3 karbon kan? Nampak amide kita 3 karbon. Tapi amin kita berapa karbon? 2 karbon. So ni tindak balas apa? Reduction of amide ke Hoffman degradation? Hoffman degradation. Okay, ni Hoffman degradation eh, betul. Okay, sekarang saya nak tunjukkan apa beza dengan reduction of amide. Dia macam ni kelas. Kalau you buat reduction of amide, contohnya lah eh, contohnya you terus daripada sini, you tindak balas dengan lithium aluminium hydride kan, followed by water. Nampak tak guys? Kalau kita buat reduction of amide secara direct macam ni kan. Okay, apa kita akan dapat? You akan dapat CH3, CH2, CH2, NH2. Nampak tak? Kita punya amide 3 karbon, kita punya amine pun 3 karbon. Nah, ini reduction of amide. Tapi kalau you tengok yang bawah ni, soalan ini, daripada 3 karbon jadi 2 karbon. Jadi maksud dia bukan reduction of amide. Ini adalah Hoffman's degradation of amide. Kan kita bincang tadi kan? Hoffman degradation, bilangan karbon selepas akan kurang 1 daripada starting primary amide. Okay. Kita buat macam ni lah. Sebab dia tak nampak kan? Okay. Tukarkan ni jadi macam ni. Kita tukarkan amine jadi macam ni. Okay. Nampak guys? Ni karbonil kan? C double bond O. Jadi nampak? Bila dia membentuk amine, C dah tak ada lagi dah. Karbonil tu kan? Mana pergi karbonil? Actually karbonil itu dah disingkirkan sebagai karbonat. Nampak ni, daripada karbonil ni, saya highlightkan ni eh. Nampak karbonil ni, dia dah eliminate keluar sebagai karbonat. Jadi apa kita buat? Ethyl dan juga amino ni cantumkan, jadi you akan dapat primary amine. Yang ada 2 karbon. Nampak starting kita ada 3 karbon. Jadi maksudnya tindak balas apa ni? Ini adalah Hoffman's degradation of amide. Jadi apakah E? So E kita adalah bromine, sodium hydroxide, water. Okay, bromine, sodium hydroxide, water. So itulah dia Hoffman primary amide. Okay, boleh? Okay ke? Are you guys okay? Okay. Okay. Eh? Okay, alhamdulillah. Kalau okay, alhamdulillah kan. Right, so kita ada sikit lagi sebelum saya tamatkan this lesson. Sebab hari saya target nak kita bincang preparation saja. Esok baru kita akan masuk 11.4 lah eh. Esok kita akan masuk 11.4, chemical properties of amine. Okay guys, kalau you perasan kan, soalan tutor yang kita dah bincang ni, kita baru bincang 1B, 1C, 1D, 1E. 1A belum bincang kan? Tak ada kan? Saya bersentuh you 1A kan ni? Soalan 1A guys. Okay, 1A. Okay, 1A ni sebenarnya, this reaction, you all dah belajar dah sebenarnya dalam 7.2. Okay, sama ada you ingat
ingat-ingat lupa ataupun lupa-lupa ingat kan? Kan? Okey, kenapa saya kata you dah belajar? Dia macam ni, ini sebenarnya adalah nucleophilic substitution. Dia bukanlah reaction baru ni, reaction sebenarnya you dah belajar. Okey, cuma sebelum ni, ni macam ni lah eh, saya tunjukkan jugalah. Ni kalau lupa nanti tengok balik eh, kena tengok balik chapter 7.2. Okay, nucleophilic substitution. Jadi apa yang berlaku guys, nampak kita ada haloalkane, ni saya buat kat bawah eh. Kita ada haloalkane, nampak tak daripada haloalkane kita dapat secondary amine. Ini kan secondary amine. Okay, jadi macam mana cara dia adalah kita tindak balaskan haloalkane dengan primary amine. Nampak tak guys? So dia kan berlaku nucleophilic substitution kan? Jadi apa akan berlaku? Klorin ni guys akan digantikan dengan ini. So ini akan replace klorin and kita akan dapat this secondary amine. Dan mana datang HCl ni? So HCl ni datang daripada klorin yang keluar sebagai living group kan, dia keluar sebagai chloride kan? So H ni pula akan jadi H plus. Jadi H plus dengan chloride, so ini akan bergabung membentuk HCl. Okay, jadi apakah A? Inilah dia A guys. Inilah dia compound A. Ni reaction bukan reaction baru kelas eh. Ha, kalau andai kata ada yang dah lupa tentang reaction ini, kena tengok balik lah. Eh, kena tengok balik chapter 7.2. Eh, reaction of haloalkane. Dekat situ ada sebenarnya. Kita dah bincang dah pun sebenarnya benda ni. Okay guys, jadi berakhirnya this question. So kita dah habis lah eh. Kita dah habis untuk 11.3. Okay, kita akan sambung dengan 11.4 eh. 11.4, chemical properties of amines.